So untuk test kit lens 650mm 6 mm f3.5, f5.6 yang dikatakan kit lens bodoh kan uh, But yet again kalau korang understand fotografi, videografi very well Korang nak buat belakang, -belakang tu macam mana korang boleh dapat hasil yang lebih kurang macam ni autofocus dia pun pada saya, saya berpuas hati lah sebab ada orang cakap autofocus dia teruk for me tak sangat lah acceptable lah kemudian kalau kita invest kepada lens-lens lens yang aperture dia f2, f1.8, f1.4 yang ada telephoto, zoom capabilities so korang akan dapat hasil yang lebih kurang macam ni untuk kamera uh, yang quite old autofocus dia masih lagi ok cumanya bila buat vlogging So ni vlogging dekat area uh, Bazaar Setia Alam Buka jarak ni lebih kurang macam ni lah Hello selamat datang ke Channel Siapa Degil saya Rotan. Saya ada kesempatan untuk test uh, Sony model A6000 which is sebuah mirrorless camera yang dikatakan keluar tahun 2014 dan untuk market second hand untuk body saja tak silap saya kalau kita tengok dekat Facebook Marketplace korang boleh dapat serendah 1400 hingga 1500 lah tak campur lens okay Dan saya dapat banyak gila request untuk review model ini. Now uh, saya dapat model ini pun saya saya terpaksa sepinjam daripada kawan kepada kawan saya okey iaitu uh, aus dan juga terima kasih kepada uh, pihak Best IT kerana sudi beri pinjam tempat untuk saya test uh, kita punya Sony A6000 ini so kalau kau nak beli komputer ke nak bagi komputer kau boleh pergi dekat location uh, yang tertera dekat bawah now dengan saya hanya ada masa 2 jam saja bersama dengan Sony A6000 so jangan anggap benda ini sebagai like a full in depth review lah just anggap kita punya video kali ni lebih kepada apa yang saya dapati semasa saya test uh, model Sony A6000 dalam jangka masa 2 jam. So kita akan tengok uh, daripada segi fotografi dia okey ke tak, videografi dia okey ke tak, dia punya low light performance okey ke tak, autofocus dia masih lagi relevan ke tak sebab kena ingat eh, ini adalah kamera tahun 2014. So let's check it out. So mari kita tengok untuk specification Sony A6000 kita ni So kita dapat lihat in terms of uh, megapixel which is 24 megapixel Ataupun ukuran 6000-4000 mencukupi sangat untuk fotografi Kemudian dia pakai e-mount ataupun uh, lens APS-C Max shutter speed 1 per 4000 Kemudian dia boleh record video uh, full HD uh, 60 frames per second So you guys kalau nak buat slow motion sangat ok Dan resolution pun tak sampai 720p Cumanya kelemahan tak ada mikrofon jack dan juga headphone jack Headphone jack tak ada tak apa Tapi mikrofon jack tak ada memang isu besar Tapi nanti kita akan tengok kemudian lah Kemudian memandangkan uh, lens kawan kepada saya tu Memang dah rosak dia punya kit lens So saya terpaksa pinjam saya punya kawan yang ada ANR 1400 punya kit lens And then satu lagi lens Sigma 18 50 f2.8 Which is lens baru Saya pinjam kepada kawan saya, Aus So kita boleh tengoklah beza antara kit lens bodoh Dan juga lens yang proper lah Untuk fotografi, nak dibandingkan dengan ZV-1 From the gate go, saya gunakan kit lens sahaja Kita dapati ZV-1, in terms of fotografi memang For me, tak best lah Sebab, kalau kita tengok Kit lens yang busuk-busuk ni pun Mesti dapat uh, gambar yang cantik lebih kurang macam ni Lepas tu, kalau ambil lens yang For me, lagi proper f Aperture dia lagi besar Dan banyak focal length yang kita boleh pilih Zoom ke, wide ke, telephoto tu semua uh, contohnya macam saya pakai Sigma ni Lagi uh, proper dan best lah and even though kalau pakai kit lens macam kau tengok dalam screen sekarang pun still okay focusing distant pun okay nak dibandingkan dengan ZV1 kalau kita zoom 50mm dia pun dia memang tak nak fokus dengan dekat dan hmm, tak tahu memang tak tak apa -apa cantik cantiklah tapi kalau kita gunakan sigma contoh kan 18-50 f2.8 which is lens baru kau orang dapat ni kau boleh buat gambar-gambar uh, yang lebih kau macam ni focusing distant very good uh, blur belakang pun sangat-sangat banyak Uh, nak dibandingkan dengan ZV-1 Saya rasa ZV-1 wide dia ok Tapi bila kita dah start zoom Dia ada masalah focusing lah So korang kena letak Subjek korang tu jauh sikit daripada kamera Dia ok sikit lah saya cakap. And then uh, ni uh, salah satu Orang oh kata apa uh, Test uh, uh, untuk fotografi Yang ni kat bazar setiap alam ke mana uh, Ini gunakan kit lens sahaja Dan korang boleh dapat hasil yang segempak macam ni Provider that korang belajar fotografi lah Kemudian guna Sigma 18 50 f2.8 uh, For sure lagi better Better low light ISO pun rendah uh, Untuk fotografi uh, Memang for me sangat sangat, sangat cantik lah. Cuma ialah ini saya shoot dekat bazar So cuba korang bayangkan kalau korang buat job-job dengan klien lah, uh, Wedding ke Product showcasing ke Untuk fotografi For me sangat cun melecun Untuk video saya shoot gunakan uh, full HD 25 frames per second, kita test dulu dengan kit lens 16mm, kemudian saya tukar lens kepada Sigma uh, dan ya, kita ambil focal length 18mm dan juga F2.8. So blur belakang tu banyak sikit lah So kalau kita buat comparison dan dengan kawan saya ni kau orang dapat di uh, nik belakang tu blur belakang dia lebih sikit disebabkan aperture dia kecil. Uh, kemudian uh, saya test juga dengan uh, zoom capabilities which is 50mm untuk kit lens F5.6. Kemudian saya switch kepada uh, Sigma uh, 18 50 tapi saya dah kepada 50mm mm f2.8 so yep uh, itulah kelebihan kalau kau beli Sony A6000 sebab dia adalah e mount APS-C punya image sensor kau boleh tukar lens sewa ke beli ke itu suka hati kau oranglah tapi itu adalah kelebihan Sony A6000 walaupun ianya adalah model lama nak dibandingkan dengan ZV1 yang keluar tahun 2020 tetapi ZV1 tidak boleh tukar lens Untuk test uh, autofocus uh, Kit lens 16mm ni uh, So saya just buat paning-paning uh, pen -pen macam ni Sebab dia pun ada uh, apa uh, Face focus juga And then saya try juga pakai mask Okay um, So far okey lah Untuk uh, device Kamera yang memang Quite old juga Tapi still acceptable lah Daripada segi autofocus dia So Kita nak bandingkan dengan ZV-1 pula So ZV-1 ni keluaran baru Kita faham Dan memang uh, autofocus memang sangat-sangat laju dan image sensor dia pun kecil so dia macam akan handle less data so dia jadi lagi laju lah kan betul lah kan so turns out saya baru dapat tahu yang A6000 ini pun ada juga setting untuk AF speed di mana kita boleh pilih normal dan juga fast so testing sebelum ni saya banyak gunakan normal so untuk test terusnya saya akan gunakan fast punya setting so kita nak tengok ok ke tak so sekarang ni AF speed pada tahap normal Pergi ke muka Ok, so far ok, shoot sure. yes. Okay, so far. Uh, AF speed pada kadar fast Menggunakan kit lens So lebih kurang macam ni Setakat ni memang detect daripada segi muka Kita boleh tengok dekat sini okay. So Sigma 18 F2.8 So Nampak macam lambat sikit So dia macam ah, Betul lah dia lambat sikit lambat, ya. So bila dia ada extra aperture tu dia lambat sikit Untuk normal Fast, Sigma F18 Okay Oh much better ah uh, Much better betul. So tip dia adalah Make sure AF speed High Lagi-lagi Bila aperture F2.8 And below Alright So untuk ISO test untuk 100 memang tak ada isu untuk dua-dua kamera 800 pun masih lagi pada saya tidak ada isu Until 1600 saya dapati ZV-1 sudah noisy-noisy sikit dekat detail-detail warna biru ni Kemudian kita berpindah pada 3200 kita dah start nampak A6000 Dia dah ada oh kata apa, ada isu noise yang ni lah tapi at least dia tak kacak colour Kemudian kita pindah pada 2400 dah nampak dua-dua pun dah kurang steady Lagi-lagi pada A6000 so banyak grainy-grainy noise Kemudian yang paling Extreme ekstrim 12,800 Dua-dua ada isu dia sendiri Macam A9000 Graininess dia For me agak agresif ZV1 pun Still balance lah Maybe itu pun sebab uh, A newer technology Itu semua Tapi Yet again A9000 Kita boleh selesaikan low light Dengan invest kepada lens-lens Yang aperture dia F1.8 F1.4 So tak ada isu lah Uh, alright, so ini adalah Sony A6000 untuk kit lens uh, 1650 f3.5 So sekarang ni aku cuba gerak-gerak sikit Sama dengan, apa dah nama kau? AUS kan? Bukan AUS Production kan? So thank you kerana pergi pinjam tempat ni so, Kita tengok gerak dulu, banyak jual komputer uh, Yeah, alright ini pula Sony ZV-1 Ha! Huh. Uh, yeah, so ini adalah kedai Nama kedai apa? Best IT Best in the world, right? Best IT so, Saya akan tunjukkan korang-korang, ha, ni wifi router, korang boleh beli semua untuk test kit lens 650mm f3.5, f5.6 yang dikatakan kit lens bodoh kan uh, But yet again kalau korang understand photography, videography very well Korang nak buat belakang, belakang tu macam mana Korang boleh dapat hasil yang lebih kurang macam ni Autofocus dia pun pada saya, saya berpuas hati lah Sebab ada orang cakap autofocus dia teruk For me tak sangat lah Acceptable lah kemudian kalau kita invest kepada lens-lens yang aperture dia f2, f1.8, f1.4 yang ada telephoto, zoom capabilities so korang akan dapat hasil yang lebih kurang macam ni untuk kamera yang quite old autofocus dia masih lagi ok, cumanya bila buat vlogging so ni vlogging dekat area bazar setia alam buka, ya. jarak dia lebih kurang macam ni ya. so dengan f2.8, dengan matahari terik macam ni sama dengan audio quality A6000 saya tak nampak apa. Uh, Flip screen ke depan saya tak tahu apa yang berlaku. So saya tak nampak lah muka saya dan ini adalah basic test untuk uh, minimum focusing distance untuk Sigma Dan macam-macam lagi lah shot yang uh, saya rasa korang boleh buat secara kreatif uh, dengan adanya lens yang berbagai uh, For me, itulah cakap uh, Sony A6000 ni kira OG lah dalam deliver mirrorless yang best dan for me untuk tahun 2022 masih lagi relevant. So untuk gimbal Zhiyun Crane M2 Dia punya payload dia sehingga 720 gram Ataupun let's lah 800 gram So dengan berat A6000 campur dengan bateri Saya rasa lebih kurang 390 campur dengan Lens Sigma Which lebih kurang 290 gram macam tu So total kurang daripada 720 gram Dan kita orang nak cuba test adakah ianya ok ataupun tak Dan ini adalah result dia Korang boleh tengok sendiri So bila kita dah balance tu semua Kita dapati Okay lah, for me nice Kualiti dia sangat-sangat nice Provided that uh, Memang kita orang tak ada masa Untuk training Kan Bersama dengan Zhiyun Crane M2 Dan juga Sigma ni Sebab dia Dia macam uh, kurang uh, Balance sedikit In terms of uh, The weight itself Tapi contoh kan Kalau macam gegar-gegar Kita boleh tambah Warp stabilizer dalam premier Still okay Dan kalau tak tambah Warp stabilizer Dan with the proper Orang-orang terpaksa training Ataupun practice sebelum kita shoot Kita boleh dapatlah hasil Yang lebih kurang Macam ni <laughs> So jello effect pun pada saya anr ribu sangat acceptable lah. Kan? Uh, saya isi macam dia punya jello effect akan jadi teruk sebab dia model lama kan tapi untuk test kali ni saya dapati maksudnya anr ribu ni sangat sesuai untuk korang buat vlog tanpa menggunakan apa-apa gimbal so that kita tak nampak uh, footage tu agak shaky. So yeah. Okey, sepanjang 2 jam saya test memang kau-kau punya videografi, fotografi memang kita lunyai habis lah dalam masa 2 jam. Uh, saya dapati uh, last kali saya guna tu satu bateri NPFW50 tu berbaki lebih kurang 20% lah. So nak cakap bateri dia agak drain juga. Tapi kau jangan risau, bateri NPFW50 ini memang dah berlambak lah jual dekat Shopee sebab ianya adalah model lama. So saya suggest kau orang belilah banyak-banyak bateri untuk make sure yang kau orang boleh shoot lagi lama lah. so which comes to the negativity untuk model ini, cikgu uluan, A6000 ni bukan tak ada mic jack ke, dia tak boleh nak cucuk shotgun mic, wireless mic tu semua kan ya memang betul, but yet again saya ada jumpa beberapa alternatif di mana Sony A6000 ni dia boleh gunakan multi interface dekat bahagian apa kita panggil cold shoe ataupun hot shoe punya tempat tu, dia ada elektronik dekat situ dan banyak aksesori yang korang boleh dapat antaranya aksesori untuk audio so bila saya google sekejap, so kita dapati ada beberapa alternatif yang korang boleh gantikan untuk uh, external audio kurang. Contohnya dekat upside nama dia Sound Maximum ni. So kita dapati eh ya, contoh eh salah satu uh, model yang kau boleh pilih model-model uh, ECM lah kalau ada bagi tahu Sony ECM ah biasanya itu adalah multi interface punya uh, accessory. So kau boleh dapatkan lebih kurang macam ni. Kemudian apa lagi ya, uh, kita boleh dapatkan lebih kurang model yang this one tengok shotgun mic Ha, tapi yang ini eksklusif untuk Sony je lah Kok, Tak silap saya. Saya tak, tak sure adakah ianya boleh dibolehkan untuk model lain ke tak. Tapi ha, kalau korang kata, oh shotgun mic tu tak boleh kan. Uh, tak, sebenarnya boleh. It's just that dia limited. Uh, kata apa, accessory je lah. Apa lagi yang kita ada. Ah ha, ni ada sure. VP83F. Uh, saya assume kalau masuk dalam senarai ni. So, boleh lah juga dia detect dia punya multi-interface tu kan. Elektronik bawah tu. So, adalah alternatif. Contoh macam wireless mic kan. Wireless mic. Uh, tak silap saya, uh, so saya assume kalau macam uh, korang beli uh, wireless mic yang lebih kurang macam ni, korang beli korang punya shotgun mic yang korang nak, contoh short, uh, road ke ataupun uh, Sennheiser ke apa, korang cucuk dekat sini. So, tapi dia melibatkan DIY sikit lah. But yet again, alternatif itu ada. So, kalau korang nak tengok uh, uh, artikel ni, saya akan share dekat uh, dalam ruangan description di bawah lah. Dan last but not least, in terms of overheating issues. So, kalau kita Google berkenaan dengan overheating issues pada A6000 ni, quite significant juga. Cumanya, sepanjang saya test 2 jam ini so far so good but again tak ada lah untuk saya kata oh tak ada isu overheating jawapnya memang ada isu overheating kepada pihak lain tapi untuk you guys yang menggunakan uh, macam saya kan jenis kau kata apa rakam sekejap lah seminit dua lepas tu off lepas tu below ni 1 minit saya akan off tu semua it's okay cumanya bear in mind mirrorless ini memang ada masalah overheating dan cara nak selesaikan tu saya tak berapa nak sure sangat just bear in mind lah benda tu mungkin berlaku kepada anda sekiranya kau nak memiliki uh, Sony A6000 ini So overall apa yang cikgu orang rasa berkenaan dengan Sony a 6000 Pertama sekali saya memang under orang kata apa appreciated lah dengan Sony a 6000 sebab orang kata apa dia punya low light dia teruk, dia punya autofocus pun dah agak outdated. Jawapnya saya rasa Sony A7 yang saya review tahun lepas tu which is pun model lama juga jauh lagi teruk daripada Sony a 6000 sebab Sony a 6000 saya pakai autofocus dia sangat reliable kau nak guna gimbal ke kau nak macam tiba-tiba ada multiple subject yang ada dalam satu video kau Takut macam autofocus dia hilang apa, jangan risau. Masih lagi okey. Itu saya boleh jamin. Dan sepanjang saya test tu, saya rasa macam... Ui, tempting jugalah saya nak beli this particular model. Sebab dia murah. Sebab saya tak pernah ada mirrorless. So, technically dia boleh produce uh, better bokeh... Plus dia boleh tukar lens tak macam ZV-1 So banyaklah creative shot yang saya boleh buat Instead of ZV-1 yang ada limitasi dia tu sendiri So my recommendation nak beli kat mana For sure second hand saja. Korang boleh cari dekat Facebook Marketplace Bolehlah cari 1005, 1006, 1007 Cumanya sebelum beli tu korang kena test lah Mana tahu Sony A9000 tu ada isu yang yang saya tak nyatakan dalam video ini Dan kalau korang sesuai Korang bolehlah beli this particular model Dan akhir sekali saya boleh katakan Sony A9000 ini masih lagi relevan untuk tahun 2022 lagi-lagi in terms of fotografi memang cemerlang gila but videografi korang kena tengok korang nak buat video apa again kalau video pendek-pendek Okay tapi kalau video on a longer duration of time dia tengok tengok lah isu overheating tu apa yang menyebabkan uh, dia overheat dan macam mana korang nak selesaikan itu saja daripada saya apalagi kalau saya tahu pengenalan dengan video editing video shooting itu semua korang boleh roger dalam orang komen di bawah supaya saya boleh buat video upon request juga itu saja daripada saya Cikgu Lan. Gil. saya Cik Gulan saya Bergil saya